Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu lagi kita di channel Malaysian Respond yang merespon segala isu-isu yang panas-panas orang bilang. Oke lah, kalau memang terlintas di ini channel rasa konten bagus, mau subscribe, mohon subscribe. Mau share lagi bagus. Oke, di tangan saya ada kertas. Saya terpaksa tulis balik. Saya tadi screenshot tapi saya pikir-pikir handphone saya satu saja, jadi macam mana mau angkat video kan? Oke, isu dia tentang perbahasan yang sedang viral di media sosial sekarang antara Teresa Kok dengan penyokong-penyokong parti sebelah. Kita bukan apa, terpaksa kita buat ini, terpaksa kita tangkis betul-betul sebab diorang ni bijak. Saya rasa diorang ni cyber trooper yang bukan alang-alang jugalah. Tapi kebijakan diorang tu akan bertukar jadi kebodohan kalau kita balas balik dalam 3 step. Ya, maksud saya step pertama tuduhan diorang, kedua jawapan diorang, jadi ketiga kalau kita tidak balas maka besar kemungkinan kita punya orang akan terpengaruh, terjebak dengan diorang punya taktik. So kita kena jelaskan ya. Tahu-tahu sialah diorang punya cyber trooper. Kalau membahas tentang isu tertentu, itu barang diorang boleh swing begitu saja. Ha? Walaupun message itu mengatakan pisang, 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 tapi kalau diorang berubah pisang, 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 pizza. Boleh jadi begitu. Berubah itu message terus. Okey lah, straight to the point. Tidak payah bunga-bunga banyak. Dia tulis tadi, saya tengok di status tu, Teresa Kok tidak mau mengalah. Dia masih mau salahkan UMNO dan Musa Aman sebab PRN Sabah diadakan ketika COVID. Ini membahas tentang isu COVID lah. Okey. Jadi saya baca dia punya statement itu, brother. Ha? Dia cakap, dia kata punca utama PRN Sabah diadakan ialah sebab Musa Aman nak rampas kembali jawatan Ketua Menteri Sabah dan mewujudkan kerajaan pintu belakang. Baiklah. Untuk memudahkan orang yang sering overdose minyak sawit untuk faham, dia masukkan Teresa Kok overdose minyak sawit, dia bilang. Untuk faham saya kemukakan jawapan saya dalam bentuk soalan bagi Teresa jawab. Jika dia masih waras. Dalam kurungan ditulis. Okey, so soalan pertama dia tulis begini. Siapa yang mula-mula angkat sumpah jadi Ketua Menteri Sabah selepas PRU 14? Jadi jawapan dia bilang Musa Aman. Jadi saya kasih pula jawapan saya. Okey. Memang Musa Aman yang angkat sumpah. Tapi dia angkat sumpah sebab dia menang atau macam mana? Rasanya tidak. Sebab selepas PRU 14 lalu, keputusannya balance 29-29. Hanya selepas si Raja Katak Jeffrey masuk pergi pada BN, barulah tertubuh kerajaan. Itu pun terdapat dealing antara 29-2 tadi. Jadi Musa Aman pada masa itu, dia tidak mencatat kemenangan. Ya, tapi dia dapat 2, tidak apa. Okey, itu kita kasih fakta dia. Tapi kita harus tahu, pada masa itu terjadi kes lompat yang pertama. 2 orang Adun Star masuk pergi BN. Okey. Soalan yang kedua. Siapa yang rampas kuasa Ketua Menteri Sabah dari Musa Aman untuk tubuhkan kerajaan pintu belakang? Dia jawab simple saja, Syafiq Apdal. Okey, kita jawab yang ini. Ini kita mesti jawab, ini penting. Jawapan saya, perkataan rampas itu sesuai kah? Syafiq Apdal tidak merampas. Dia memang berusaha untuk mendapatkan kerajaan sebab dia sedar semasa pilihan raya ada unsur-unsur penipuan. 1, tapi dia tidak bikin petition. Kedua, dia sedar parti menang 29-29. Tapi perkataan rampas tidak betul sebab apa? Katak-katak yang melompat dari BN masuk warisan pada masa itu bukan katak yang dibeli. Kita tidak melobi. Diorang yang datang sendiri. Bila diorang sedar di peringkat federal kerajaan sudah tukar, diorang sudah susah cari makan, diorang pindah pergi warisan. Ya, diorang melompat sendiri. Parti warisan tidak ada pancing diorang. Diorang sendiri yang dengan rela hati masuk warisan. Ha? Jadi perkataan rampas itu tidak betul. Pintu belakang pun tidak betul. Ha? Sebab kita, lepas diorang lompat, majoriti sudah ada. Okey, so pintu belakang tidak betul. Soalan ketiga dia. Siapa yang enggan serah kembali kuasa sebagaimana dia rampas kuasa tetapi pilih untuk bubar DUN dan adakan PRN? Jawapan dia Syafiq Apdal. Okey. Siapa yang enggan serah kembali kuasa? Buat apa mau serah? Buat apa mau serah? Saya mau tanya. Kenapa kita harus serahkan kuasa sama dia? Dia siapa? Dia cuma seorang yang berusaha untuk menebuk pintu belakang lagi. Dengan cara mengganggu Adun. Jadi buat apa kita mau serah? Ha? Dan dia cakap, kenapa Syafiq Apdal memilih untuk membubarkan DUN? Ya, ini Malaysia. Kalau majoriti sudah goyang, kita cari mandat rakyat. Itu peraturan kita. Pintu belakang itu sebenarnya cara yang tidak betul. Tapi sudah menjadi amalan sekarang sebab sudah jadi kebiasaan diorang. Jadi pintu belakang tidak timbul dalam Syafiq Apdal. Ha? Kita gunakan jalur yang betul. Macam kau pergi mengurat perempuan lah. Kau sudah kemaruk mau sama dia. Kau ada 3 cara. Cara pertama, pergi meminang dia bagus-bagus. Mengurat dia dulu baru meminang dia.
Ketiga, bawa kawin lari. Kalau dia mau. Kedua, ketiga, kau beli rogol dia kalau kau mau. Tapi lepas itu kau kena tangkap, kau sendiri tanggung. Kan? Betul nggak? Jadi soalan ketiga sudah saya balas. Soalan yang keempat. Siapa yang bantah PRN diadakan sebab COVID dan memohon mahkamah 3 kali untuk batalkan PRN? Jawapan dia Musa Aman. Jawapan saya pula, betulkah dia minta batal sebab COVID? Atau dia takut election? Betulkah Musa Aman minta batal sama mahkamah? Oh, mahkamah kasih batal ini pilihan raya sebab saya betul-betul concern pasal COVID. Tidak. Buktinya apa? Kalau dia betul-betul concern pasal COVID, dia tidak pergi kacau adun dulu. Betulkah? Kan? Jadi ini hujah mengatakan dia memohon mahkamah 3 kali batalkan PRN. Dia minta batal sebab dia tengok sudah ada can. Kalau mahkamah berpihak pada saya, dia bilang boleh ada can saya jadi ketua menteri, tidak payah pilihan raya. Dia takut election sebenarnya. Jadi jawapan saya itulah. Tidak betul Musa Aman pergi merayu 3 kali itu sebab dia concern COVID. Dia mesti perasan. Tindakan dia akan dihidu oleh Syafi'i. Syafi'i akan bubar dewan. Itu sebab dia minta jangan bubar tapi biar kes mahkamah. Okey, soalan yang kelima. Siapa yang bagi bantahan PRN dan siapa yang sokong? Dia jawab yang sokong Najib. Sebab dia nampak dia cakap risiko tebuk atap. Yang membantah PH. Ini jawapan dia memang bikin saya ketawa lah. Siapa yang bantah PRN? Of course, diorang mau bantah PRN. Sebab diorang tengok PRN nanti 50-50. Kalau diorang pakai mahkamah saja, paham-paham sajalah, saya tidak payah ulas lebih lanjut. Nanti saya jadi kes menghina mahkamah pula. Okey, soalan dia yang keenam. Siapa yang sanggup mati dari serah kuasa? Jawapannya Syafiq Abdal. Jawapan saya memang begitu. Mati pun tidak apa. Kita sanggup mati kalau demi maruah kita. Sebab diorang bikin jalan tidak betul. Pergi beli orang, tebuk atap. Jadi kita ada pilihan raya untuk mandat. Kalau tidak ada pilihan raya, nanti negeri jadi kacau bilau. Soal COVID, siapa yang boleh jangka? Siapa yang mau sakit? Tidak ada, okey? Dan lagi satu, diorang suka betul perkataan rampas-merampas. Macam diorang punya bapak ini negeri. Peraturan di Malaysia, di undang-undang, dia mandat rakyat yang kita perlukan untuk melebur kerajaan, bukan main rampas-rampas. Biasalah, terlampau berani orang bilang. Soalan ketujuh ni yang bikin lucu. Siapa yang minta maaf ke atas penularan COVID? Jawapannya Syafiq Abdal. Baguslah. At least dia mengaku dia minta maaf. Yang kamu pula? Susah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kepada penyokong-penyokong parti warisan, saya simpan tu kertas. Kalau diorang bagi statement macam ni, jawapan macam ni, kita balas balik macam yang saya balas tadi. Sebab cara diorang mentrol ataupun menimbak di istilah budak zaman sekarang menganjing di media sosial begitu. Bagi soalan, dia jawab sendiri. Jadi kalau tidak ada orang ketiga yang beri jawapan untuk PS satu lagi, nampak macam diorang bijak, nampak macam diorang betul. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jangan mau diperbodoh-bodoh kali dakwah macam ini ya. Kita pasal COVID, kita concern. Kita pasal PRN, kita pun tidak mau PRN. Kita sedang memerintah pada masa itu. Kita banyak program mau dijalankan. Tapi diorang yang kacau. Jadi sekarang diorang tidak mengaku. Koron-koron pergi mahkamah 3 kali minta batal. Boleh percaya ke itu? Boleh bah kalau sabahan. Okey